sekarang tak terampil lah. Bongok lah lagi kali aku mati. Bruh. Aku mati sebab aku tak landing apa. Aduh. Dekat belakang ni batu. Ah, jangan tembak aku. Kelakar batu tu straight lah. Aduh. Berada. Oh shit. Oh, motel. Hiok, hiok, hiok. Babi lah hiok. Siapa hiok tu? Kau buat tu macam mana tau? Kau tak tahu. Oh! Dia meletup lah. Belum lagi hash ni. Asal tu? Asal tu? Bruh. Oh. Aduh, M4. Bodoh lah. Tu sini tu dia masuk. Lepas tu bila dia dah masuk kan, kita gertak ramai-ramai ya. Jap, jangan dia duduk sana, duduk di belakang ni. Atas ke bawah? Tunggu sini, tunggu sini. Dia masuk ya, kita lompat dia. Tahu, tahu, tahu. Tunggu, tunggu aku setiap belakang ini. Dia tak sedar aku kat belakang. Bawa surprise, motherfucker, surprise. Ramai-ramai pukul lah. Ramai-ramai pukul. Daphne suka buat lawak lah. Tak suka lah Daphne. Kenapa tak lawak lah? What? Mana selalu? Tak lupa ni. Kau panggil kan? Tak pandai semua ni. Eh geli. Damn. Mana tak dapatkan. Damn. Ada helikopter pula. Tak boleh angkat. Berat. Lempar laut, lempar laut. Oi, kita aku, oi. Kau nak buat tu. Tak boleh angkat. Tak boleh angkat. Aduh. Bruh.